Lima, lima, apa kabar? Sip, kasih Pak. Ya, 80 lor. Lama lagi, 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 lama lagi
Suara satunya dua-dua lor. Suara duanya bisa dua. Dua-dua. Mantap ya mas bro. Bima. Juara tiga, dua, tiga. Juara empat, tiga, lima. Suara satu. Suara tiganya. Siapa mas bro? Mantap. Avatar. Sip. Tujuh, Pak. Ya? Tujuh. Angkat, Pak. Sini, angkat. Sip. Angkat. Anak teri ya, Pak? Iya. Iya, kita angkat-angkat. Angkatar. Juara tiga.